Macam mana? Yang kat sebelah saya ni anak bujang saya, inilah satunya. Nama awak siapa Hai, nama saya Iman. Nama penuh saya Nur Iman Syafi'i bin Nur Kanafi. Umur berapa tahun Umur 6 tahun? Tahun depan? Next year nak belajar 7. 7 tahun. Dah mana darjah 7? 7 tahun darjah 1. Okey, good. Nanti Iman akan sekolah dekat Cyberjaya. Dia sebenarnya sekolah yang sama, cuma yang itu untuk darjah 1 lah, standard 1. Bila dia berubah untuk naik ke darjah 1 tu, dia cakap dia teruja sangat. Teruja ke? Suka ke? Suka! Excited! Excited! Banyak! 100,000! Sebenarnya Haiza ini pengalaman pertama untuk anak naik, maksudnya sekolah yang betul-betul lah, darjah 1 kan Mak kan? Bunda first time nak suruh Iman pergi sekolah, lepas tu jauh sikit daripada rumah, rasa macam kena tidur dulu. Tidur awal. Pukul berapa paling awal nak kena tidur ni? Pukul apa? Pukul 1. Pukul 1 tengah hari ke? Mana boleh? Pukul 10 dah tidur dah. 10 malam. Boleh? Tak tahu. Try, cuba. Saya bangun pukul berapa? 6. Bangun pukul 6. So Haiza kena bagi dia tidur awal dalam pukul 10 tu paling lewat. Lepas tu daripada segi baju dia, kasut dia, kasut pun dah nak kena tukar colour black kan? Colour black. Untuk buku-buku semua pun sebenarnya daripada sekolah tu nanti dia akan prepare untuk Iman dan juga anak-anak yang lain lah. Baju sekolah Iman sekurang-kurangnya kita sediakan 2 pasang. 2 pasang sebab dia pun ada sports attire juga. Saya dan suami dah discuss yang kita akan bagi dia stay kat sekolah lama. Mungkin sampai petang kot, sebab jadual yang cikgu bagi tu daripada 7.30 pagi dalam pukul 5 dah nak balik. Pukul 5 petang. So you duduk kat sekolah sampai petang. Macam-macam program ada, biarkan dia kat sana. So mak dengan abah, bunda dengan abah boleh dating. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haiza dengan suami sebenarnya dengan Iman ni dia tak adalah orang kata susah sangat pun, sebab dia ni kalau kita orang pergi jalan, so Haiza dah biasa dedahkan dia dengan orang ramai tau. Ikut saya pergi function, ikut ayah dia pergi training, dia dah jumpa semua orang dan dia kenal semua kawan-kawan saya dan semua kawan-kawan ayah dia. Jadinya kalau kita lepaskan ni, dia sangat bagus kalau buat PR. Dia akan jumpa semua orang, salam. Jadi bila kat sekolah ni, saya dengan suami debar jugalah, cuma tak terfikir dia nak pergi toilet sendiri nanti macam mana. Dia nak beli makanan ataupun ambil makanan macam mana. Tak tahulah. Rasa apa? Harap-harap dia okey lah. Kita je lah kadang-kadang mak dengan ayah ni sebenarnya diorang kena beri kepercayaan pada anak-anak juga nak lepaskan dia. Dan kita pun kena percaya pada cikgu yang mengajar. Tak tahu, Iman besar. Kita tak akan nangis. Kita superhero. Ya! Okey. Gambar, Iman okey tak? Okey. Sudah pula. Iman okey tak? Okey. Dona, this is for you. Agar aku hadir hanya untukmu. Agar aku lawa hanya untukmu. Agar aku rindu hanya padamu. Tak usah kau bimbang dan tak usah tertanya, anak-anak, apa arti sayang, arti setia.